Lembu haram ini, berbagai pihak tidak melepaskan peluang untuk memasak menu bubur Ashura. Tidak terkecuali anak-anak Kelantan di Lembah Kelang. Baru-baru ini, sebuah kelab permuturan yang dikenali sebagai Kelab Nissan Grand Libina Kelantan tampil menganjurkan program memasak bubur Ashura secara bergotong royong. Bertempat di Kelang, Selangor, sebanyak 4 kawah bubur Ashura disediakan dengan dihadiri lebih 50 ahli kelab. Istimewanya, menu tersebut adalah 100% asli dari negeri Cik Siti Wan Kembang. Umum ketahui bubur Ashura Kelantan sememangnya unik kerana tempoh yang diambil agak lama sebelum ia reda benar masak. Proses memasak bubur Ashura dimulakan seawal pagi agar ia dapat disiapkan sekitar pukul 3 atau 4 petang. Menu setiap panjang tahun lah. Tapi tahun ni kita buat 4 kawah. Dan menu kita ambil daripada Kelantan juga, bagai-bagai rempah atau semua. Lima bahan-bahan biasalah daripada sini. Daging-daging apa semua. Jadi permulaan kita buat surau ni dalam pukul 7 lebih kita dah start dah. Buat ni, mungkin ini hari kita dapat siap awal sikit lah. Acara tradisi tahunan kelab tersebut bertujuan mengeratkan hubungan silaturahim sesama ahli selain mengambil keberkatan Muharram. Bagi ahli kelab, program sedemikian akan terus dikekalkan bagi memupuk keceriaan dan suasana muhibah sesama mereka. Salah satu objektif dia adalah mengeratkan ukhuwah antara sama kita, yakni yang mana ahli-ahli kita merangkumi seluruh Malaysia. Jadi kehadiran-kehadiran hari ini boleh kita nyatakan daripada daripada Johor, daripada Penang. So kita sama-sama berukhuwah hari ini sambil kita menyelesaikan program kita iaitu mengacau surau pada hari ini. Dia salah satunya untuk mengeratkan ukhuwah seterusnya antara kita semualah. Ahli-ahli yang jauh, kadang-kadang yang jauh pun ada datang juga mari. Boleh kita berjumpa mata yang tak biasa berjumpa pun, kita boleh berjumpa hari ini. Dengan program Ashura ni lah, ramai saya-saya yang jauh, yang dekat semua marilah berkumpul. Kalau boleh tiap-tiap tahu kita nak ada lah macam ni. Objektif utamanya Sri Kandi lah. Yang tak kenal pun kita boleh jadi kenal. Sebab biasa kan kita tengok WhatsApp, FB, tapi hari ni semua boleh kumpul mari. Sementara menanti bubur masak, pelbagai aktiviti sampingan turut diadakan. Antaranya acara sukaneka, aktiviti jualan, pertandingan mewarna bagi kanak-kanak serta cabutan bertuah. Setelah bubur Ashura siap dimasak, ia diagihkan kepada semua ahli yang hadir dan masyarakat setempat. Selain program ini, kelab berkenaan turut aktif menganjurkan pelbagai program bukan sahaja berkaitan dunia permotoran, malah aktiviti kemasyarakatan dan kebajikan.